Bismillahirrahmanirrahim. So kita sambung. Kita sambung. Kat mana itu? Okay, last kita pakai minus-minus bit. Okay, so kalau siapa yang perasan, kalau siapa yang perasan, saya menggunakan VMware. Okay, tidak pakai Docker desktop. Docker sebenarnya, Docker pun ada desktop lah. Docker desktop, okay, kita ada Docker desktop untuk Windows, boleh download untuk Windows. Ada available untuk Mac dan Linux. Okay, saya pakai VMware yang dalam dia saya install Ubuntu, dan dalam Ubuntu ada Docker Engine. Okay, so kenapa saya pakai yang ini adalah tidak lain dan tidak bukan adalah semata-mata untuk saya backup. Alright, so untuk saya buat backup dan saya boleh berikan backup file ni kepada semua orang dalam grup saya ni. Okay, so dalam grup ni belajar page picarasa. Okay, so boleh tengok Facebook groups se try PHP se. Okay, alright, so kat sini kita ambil guides. Guides, pergi dekat guides 6. Semua guides ada ni, result in VMware. So yang saya tunjuk kat depan desktop saya ni ada dekat guide 6. Okay, kat guide 6 ni, kat 6 ni, last guide 6 saya ada bagi VMware image ni. Okay, yang semua orang boleh download dan deploy jadi yang ni, dan saya copy jadi yang ni. Previous apa nama video, saya copy daripada 6 jadi 7. Okay, so yang ini saya letak dekat Google Drive, semua orang boleh download. Download dan kemudian extract, dan selepas extract terus boleh play. Nama pun VMware Workstation Player, so kita boleh play teruslah. Okay, for example, ini saya nak backup 7 ni, saya nak backup 7, boleh juga backup walaupun masih lagi dalam 7. Ok, mudah. Okay, so saya dah ada week 7 Ubuntu copy. Kalau saya rasa nak rename lebih kurang macam ni pun boleh. So yang atas week tak ada space, copy of Ubuntu. Okay, so macam tu. So saya ada week 7 dan week 7 copy of Ubuntu. Right, so katakanlah saya nak ambil yang baru ni, yang saya dah ni, ini yang lama. Okay, saya boleh desktop saya tukar kepada 7 copy of Ubuntu. Alright, so saya boleh play ataupun saya boleh edit. Kalau tak sesuai dengan yang saya bagi ni, mungkin kurangkan dia punya RAM jadi 3GB ke 2GB ke ataupun 2GB, boleh. Okay, so kita boleh run. Alright. Okay, so dia bagi message ni. If you don't know, answer I copy it. Okay, I copy it. Alright, so sambil-sambil tu, saya betulkan saya punya network kejap. Tak ada masalah sikit lah. Kat sini, kena disable, enable balik bawah okay. Ketak, dia baca sebagai network adapter yang ini kan. Okay, so kita tunggu.
Mekah. Alright, sudah. So should be the same IP lah. Nampak? The same IP. Okay. So password nampak. Saya bagi the same IP, tak payah tukar-tukar sebab saya pakai satu je. Memang saya pakai the same IP. Walaupun saya dah banyak benda ni, semua ni dah copy pula, semua copy. Okay. So yang ini sebelum ni kita buat restart always build. Kena build kan? Clear, saya clear dulu. Okay. So restart always, kalau kita tengok sudo docker ps. Alright, nampak. So yang ini nampak dia punya apa nama? Dia punya container ni automatically up. Kan? Okey, dia tak sama yang sebelum ni macam week 6. Ni dah up sebab ni saya copy daripada week 7. Alright. So let's say saya nak gunakan yang week 6 lagi. Okay, so saya copy daripada week 6 ni. Jadi week 6 cukup contohnya kan. Copy cp minus r week 6 kepada week 7 suku. Okay, so saya tak copy yang ini, saya copy yang week 6 yang sebelum ni, yang sama macam yang sama macam ini dalam ni. Right. OCD week 7 suku. Okay, so ni yang first, yang tak ada restart always lah. So, kita buat sekali lagi. Okay. Boleh pakai WinSCP. Okay, nampak dalam week 7 suku PSP. Oh, saya dah buka dah. Alright, so kat sini docker compose YAML saya yang week 6 nak wajah white, yang 7 yellow. So yang 7 suku ni kita bagi nama lain lah, katakanlah purple. Okay, so kita okay, saya nak tunjuk. Kalau kata yang sebelum ni yang week 7 pun pakai 33067 ataupun 8067, boleh tak kita pakai the same port number? Cuba lah. 7. And then 7. And then 7. So nak buat jo white, saya tekan jadi purple. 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 Okay. So yang kita masukkan sebelum ni adalah restart always. Alright, so restart always, copy. Start always, copy. Save. Alright. So saya run sudo docker docker compose sorry up minus d kan, so akan ada error lah, tunjukkan port number telah digunakan. Nampak ada error, tunjukkan port number telah digunakan, 33067 telah digunakan. So dia tak boleh nak create. Boleh? Faham? Dia tak boleh nak create, dia dah mati. So sama ada saya tukarkan port yang ini kepada nombor lain, ataupun saya boleh matikan sekejap docker ps. Kita matikan container ni. So kita boleh up yang purple. Kita stop yang yellow, kita boleh up yang purple. Ok.
kita stop, kita tak delete lagi tau. Sudo docker stop, katakanlah kita stop semualah. Yellow PMA, yellow web and yellow database. Okay, dah stop. Sudo docker ps, nah, memang tak ada kan, tak ada yang on. Okay, jangan risau, benda tu masih ada di konten tu masih ada dalam sistem. Okay, cuma kita tak run je. Sorry. Bukan minus S, minus A. Sekali lagi. Sudo docker ps minus A. Ada tu? Masih ada. Oh, yellow tadi pun dia dah create. Tapi dia tak boleh nak up. Okay. Dia tersekat. Tapi dia dah sempat create lah. Dia dah sempat create tadi. Alright. So, yang ini yellow semua dah stop dah. Boleh. Yang ni dia create sekejap tapi tak boleh up sebab yang yellow adalah kita menggunakan port number yang sama dengan yang baru yang purple ni, kita guna port number yang sama. So apa yang kita buat, kita gunakan option yang sebelum ni kita belajar adalah minus minus build. Okay, so clear. Sudo, saya ambil kopi sini cepat sikit kan. Rush. Copy and then paste. Okay, apa-apa database tadi dah create lah, dah start. Sepatutnya boleh lah, boleh. Okay, dah create yang lain lah. PHP admin dengan web dan start. Okay, sudo docker ps. Alright, so kita dah create apa-apa. Okay, so ada gangguan sikit sini bila dah start tu. Gangguan komputer saya dah slow. Alright. Sekejap, saya tutup ini. Satu sudah. Okay, so IP 192.168 dah start berat dah. Tak berat dah, saya kena pause kejap. Lapan lapan enam tujuh. Kalau slow ni saya pause kejap ah. Kita tengok CPU 71%. So, okay, so tadi CPU naik sampai begitu tinggi, so sekarang dah okey, should be okey kot kan. Saya punya ni kena buat dan pause, buat dan pause. Okey, so kita tengok dia punya database, nama MySQL PW, copy ni root password kan, root and then password and go. So sama, ada test underscore db. Alright, so that's for explanation. Okay, ini yang mana? Yang tadi saya mana satu? Which one? Okay, tak apa, persetan tu kan. Jangan risau kalau tak okay, ni week 7 7 suku, sini router. Okay, 67 67 67. Start always. Start always. Okay, pangkar. Apa tadi? And then kita last dengan minus minus build. Okay, ulang kaji tu. Alright, so hari ni, kali ni, video kali ni
saya akan kenalkan dengan satu lagi file untuk configuration, untuk docker file nama dia. Okey, dia macam dengan docker-compose.yam, boleh pakai direct tanpa guna docker-compose.yam ataupun boleh guna sekali dengan docker-compose.yam. Dia ada pro and con lah sekarang nak pakai kan. Okey, so kita akan tengok nanti. Sebelum tu make sure semua tengok dulu sudo docker-ps, kita ada purple, and then sudo docker-images, kita ada image php-my-admin latest, mysql 5.6, mysql latest dan juga php 8. Ok, itu yang kita ada setakat ini. Alright, so kita nak guna atas ni switch 7 suku, nak gunakan docker file. So kalau nak guna sekali dengan docker compose, kita kena set kita punya build. Ok, so pilih satu folder. Saya dah ada php kan, so kita dah ada ni web ke, sorry ni db, sorry db. So kita dah ada db dia, kita akan pakai kat sini lah. Kita pakai file kat sini, nama dia kita create satu file baru. Ok, nama dia docker file. Ok, boleh. Alright, so ada docker file. So saya nak pakai dekat .db. Ok, kebetulan kat bawah ni kita gunakan untuk volume, kita gantikan lah db ni, kita tambah satu lagi folder baru, nama dia backup. Alright, so kat sini saya tambah satu lagi folder baru, nama dia backup untuk ganti. Sebelum ni kita gunakan db ni sebagai backup kan. So dalam ni kita backup dia dalam folder db tu sendiri. Okay, senang faham kan. So asal daripada db, tapi db kita nak pakai untuk docker file. So backup kita tambah lagi lah satu folder untuk volume sebagai slash backup. Okay, dah ada docker file. Docker file, apa kita tulis lah ni? Untuk docker file, let's say kita nak pakai image. Image kita pakai mysql latest kan? Kita copy. Okay, syntax dia adalah from mysql image. Okay, so dia ada banyak lagi copy, nak copy file, run, then expose kita punya port number. Okay, so let's say kita pakai yang from ni dulu. From mysql latest, saya pakai dekat docker file. So dekat sini tak perlulah. Ok, so maksudnya build ke db, so dia akan baca ke docker file. Docker file akan ambil mysql latest, ganti yang asal sini. Ok, so mudah faham kan. Mudah faham, senang saja. So yang ni pun kita nak pakai folder nama php. Nama PHP, dalam PHP ada index. So kita dah refer volume sebagai PHP tu sebagai www.html. So kita gantikan macam backup tadi, kita sediakan satu folder baru nama dia HTML dan masukkan index.php ke dalam HTML. Alright, so saya gantikan volume saya HTML. Ha, mudah kan? Okay, so kat sini kita nak pakai build kan, build kepada .php. ok, so yang ini adalah image file kita pakai dekat docker file. So nampak, so untuk docker compose kita pakai dua docker file, satu dekat db, satu dekat web. Katanya saya tak dekat PMD, saya tak nak pakai, boleh tak semestinya kita pakai. So dekat sini kita pakai docker file, jangan lupa docker file. Ok, command apa tadi, from. Ok, klik kanan paste, save. Alright, and then save, itu saja. Ok, so kalau kita tengok dekat web 7 suku ni 3 kan, 3, nampak. Ok, db, dalam db ada volume yang backup, kemudian ada docker file.
Okay, dalam PHP ada Docker file dan juga volume HTML. Nampak? Right? So, kalau kita pakai Docker file, kita akan create image sendiri. Ha, ini yang beza dia dengan kita direct pakai Docker Compose tanpa pakai Docker file. Tanpa pakai Docker file, dia kita akan refer kat sini kan. Kita punya container kan. So, nanti kita akan copy okay, PHP 8 Apache ni akan create satu lagi image baru yang exact same sebab saya tak buat apa-apa. Dalam Docker file saya tak buat apa-apa, hanyalah copy semata, adalah ambil direct daripada image. Kalau saya run ke apa, nanti akan ada perubahan lah. Okay, so yang ni sama juga dengan MySQL, sama juga dengan MySQL. So tak buat apa-apa, saya akan ambil MySQL latest kan. So dia akan jadi exact same size lah. Okay, so let's clear. Nak clear? Ha, clear. Okay, sudo docker ambil yang sebelum ni ada. Okay, ada kan? Bismillahirrahmanirrahim. Ha, lain kan? Dia keluar lain kan? Building DB step 1 per 1 untuk DB ada form. Step 1 per 1 untuk web ada from PHP 8 Apache. Okay, so dia akan recreate purple address database dan recreate purple web. Untuk PMA kita tak buat apa-apa kan. Okay, so nampak kat situ PMA tak ada apa-apa perubahan. So sudo docker images, tada. Okay, so saya ada web 7 suku underscore db. Okay, yang gunakan MySQL latest. Alright, so dia punya image pun nampak sama kan? Sama tak? Sama kan? Nama lain tapi image ID sama, dah tentu dia punya sama. Okay, PHP 8 latest dengan week 7 suku web sama. So exact same. So maksudnya dia macam shortcut je lah kan. Ok, tapi dia referring repository dia nama sendiri. Itu je. Alright, so kita test. Ada perubahan tak? Refresh. So tak ada perubahan, sama je kan. Ok, so itu docker file. Ok, apa saya nak buat? Katakanlah kita masukkan contohlah, kita masukkan, nak masukkan sample database. Kita cari sample database, MySQL database sample. Cari, ada banyak, saya dah cari sebelum ni. Ada Sakila, ada MySQL tutorial. So saya cari yang, pilih yang paling sample. Ha, ini W3 resource, ini paling simple lah. Okay, so kita boleh tengok dia punya ERD dia. Simple lah. Ada agent, customer dengan order, simple. Dan data dia pun tak banyak, 12, 14, 25, 10, 34. Okay, nice lah kan. Okay, so saya download ni ke download dalam format TXT pula. Alright, so download nanti TXT macam nak buat. Okay, dia pakai database nama sample. Ah, database nama sample. Macam mana kita nak buat ni nama sample? Okay, dia tak beritahu. So kita boleh buat saja terus ambil ni. Kita tak use sample lah. Tak use sample. Tak ada use sample. Okey, tak ada use sample tu, cantik ah. Control A, copy. So kita boleh tak jalan ni kot. Okey dah, database test ni paste. Bismillahirrahmanirrahim, boleh ah. Yes, boleh. Okey, so dalam ni
ada ejen komunikasi banyak juga. Okey. Okey, so kita dah ada database. Database kita dah ada skema dan juga ada data, nampak kan? Ada data. Alright, so cuba kita repeat apa jadi. Okay, kita refresh. Tak ada perubahan kan? Yalah, sebab kita tak ada perubahan. Let's say kita ada buat perubahan sikit. Apa kata kita buat perubahan? Perubahan saya buat dekat nama database lah. Database kita tukar kepada sample. Okay, so sample. Okay, sample pass. Okay, save. Sekali lagi. Sudo docker compose up minus d build lah. Okay, kali lagi yang ni. Okay, dia dah recreate. Alright, so kita tengok apa jadi. Mana pergi mana pergi sampel? Tak ada, nampak tak? Tu saya kata ada pro ada con. Kena pakai docker file ni. Okay, so because apa lah? Sebab dia buat baru tapi benda ni masih ada, masih tak bertukar, nampak? Padahal saya dah tukar dekat docker file, so tukar. Pakai database nama lain kan? Kan? Nama database baru adalah sample, bukan test underscore db lagi. Okay. Kalau kita kalau kata kita stop yellow, clear. Sudo docker ps sudo docker stop yellow pula, purple database kan. Alright, so ni dekat database saja kan. Di database saja kan. Okey, saya ada tukar dekat database saja kan. So saya stop database purple dan saya manis-manis bit balik. Okey. Starting bit purple database macam dia tak recreate kan? Nampak tak? Dia macam tak recreate. So kalau saya refresh pun masih pakai test DB. Nampak? Susah sikit kan? Okey. Padahal kita dah bagi tahu dekat dalam yin file kita nak pakai database nama sample. Okey. So kita cuba yang kedua, kita stop dan remove kan. Mana? Stop purple database and then kita remove kan purple database RM. Okay, and then kita build balik. Okay, dia kata creating purple database. Kan, dah delete kan dia creating. Tapi dia creating pun, bila kita refresh. Okay, copy, sorry. Baru dia bertukar. Ya, dia bertukar. Tapi bila kita bertukar, apa jadi dengan data sebelum ni? Hilanglah kan. So hilanglah data test underscore db. Katakanlah data tu penting. So rugilah kan. Rugilah.
So that's why saya letak sini volume untuk backup, supaya kita boleh masuk dalam container dan do a backup. Macam mana kita nak do a backup? Okay, so step yang biasa dalam dalam MySQL backup, MySQL backup. So Dockerfile kita setakat stop container tak akan berubah. Kita kena removekan container dulu baru dia akan berubah yang baru. Okay, so MySQL backup. Next kita pergi pada MySQL backup. Saya menggunakan slash backup sebagai volume. Okay, so kita nak backup. Okay, tapi nak backup apa? Dalam ni kosong kan? So kita masukkan balik benda-benda ni tadi kan, copy SQL, paste, control V, paste, dan dah ada kan? So yang ni dah ada. Okay, let's say sebelum nak buat manis-manis big, kena make sure kita backup database kalau dah ada dah data. Okay, so jom tengok macam mana backup. Okay, sudo docker ps, kita tengok nama dia adalah purple database. Okay, so saya akan masuk dalam purple database. Sudo docker exec minus it, nama database tadi, nama container ni purple underscore database, dan saya menggunakan shell bash. Okay, so kat sini saya boleh cari CD backup. Ada. Okay, kita guna MySQL dump lah. MySQL dump. Okay, minus U root kan, root minus P, nanti kita masukkan password dia. And then database nama sample kan, database nama sample, betul lah, database nama sample. Dan kita masukkan, make sure dalam backup lah, slash backup, ataupun kita boleh guna kat sini slash backup nama file. Kalau kita dah dalam backup dah, tak perlu letak slash backup lah. Okay, backup sample 1.sql. Okay, so contoh macam tu saya nak buat backup. Okay, so kalau kita dalam folder backup, so yang ini kita boleh, kita tak perlu tulis, just tulis nama file. Dan kalau kita luar macam kat tadi kat sini dot slash kan, so kita kena duduk dalam, kena tulis pas yang betul lah, slash backup, slash backup the sample 01.sql. Okay, MySQL dump not found. Oh, memanglah tak faham kan, MySQL, MySQL je, L tak ada. Ok, password copy paste, klik kanan paste. Ok, dan ls, tengok ada backup sample 01.sql. ok, so jangan risau, kita masuk saja dalam DB, dalam backup ada file yang kita telah backup daripada dalam container. Mudah kan? So kalau kita dah backup, kalau kita run balik database, let's say saya cari yang lain pula, kan, saya nak cari yang mana lah, yang ni tadi, yang ni kan, alamak. Kita pakai yang ni, MySQL sample tutorial. Dia ada banyak lah, ada Sakila lah, ada employee lah, boleh pakai. So saya pakai yang yang ini pula. Okay, ni banyak sikit kan. Alright, so boleh download benda ni. Makan, saya dah download dah ni, tak ingat kan mana. Saya dah download kat desktop kan. Belum. Alright, so saya download kat desktop. And then
extract lah, extract all to desktop. Extract to desktop terus lah, tak payah dalam folder. Extract. Ok, so saya ada MySQL kecil sangat kan. Ok, so MySQL sample database SQL, buka dalam notepad. Alright, so yang ni nama dia classic model. Ha, ni kalau ada create database, dia create database dan dia gunakan classic model. Ok, so kita katakanlah kita nak tukar lagi sekali. Tu panjang video kali ni ya. Copy, Ctrl C, copy. Saya tukar lagi sekali. Compose, saya nak pakai nama database classic model. User classic, tak pakai pun kita pakai ni lah. Sekejap kita pakai yang ni lah. User dengan password ni. Classic pass. Alright. So save. Okay. Apa kita kena buat tadi? Stop dan juga remove database. Okay. Sudo docker stop web 7 suku db. Hai. Saya dalam container ni, saya dalam container nampak root, saya bukan dalam ser. Saya dah masuk dalam container, saya lupa keluar. Keluar dulu. Exit. Okay. And then semula. Okay, nampak. Eh, ya Allah. Exit. Semula. Ini. Okay, ni kan. Ini. Nampak. So saya stop dan saya remove. Okey dah, remove database dan saya build balik semula mana-mana build. Okey nampak. So sample tadi daripada mula-mula test underscore db, kemudian kita tukar kepada sample dan latest kita tukar kepada classic. Okay, so yang ni kesian dia tak pakai. So kita pakai yang ni lah, classic, classic pass. Okay, so refresh. Aik, refresh kita masuk dalam ni. Saya keluar dulu. Kemudian nak pakai juga kan. Classic. Okay, classic pass kan. Classic, classic pass. Okay, nah. Ini beza dengan root. So dia nampak yang ini dengan information schema saja. Okay, nampak ha. Mana pergi database yang tadi? Dah. Dah hilang, alamak dah hilang. Tapi tak apa sebab kita dah buat backup dalam DB. Backup, kita dah buat backup sebelum sebelum pada? Sebelum kita minus-minus build. Haa kan? Ada sample, masih ada, jangan risau. So kita berjaya backup. Okay, haa tak apa, nanti saya ulang lagi dalam video yang seterusnya, saya akan ulang lagi. Okay, jangan risau, kita setiasa buat ulang kaji kan. Asyik-asyik buat ulang kaji. Okay, so saya nak stop dulu lah. Okay, saya stop dulu kot. Okay, nanti saya sambung dalam video yang seterusnya untuk kita tengok macam mana nak automatekan file ni, SQL ni masuk terus ke dalam database. Okey, bila kita build docker apa nama compose, kita up terus dia masuk sebagai database. Okey, so kita akan sambung dengan next video insya-Allah. Okey. So dah panjang sangat kan video ni, so saya stop dulu. Alright. Assalamualaikum.